Okay, ni kita nak masak sambal. Tapi kita pakai sambal khas daripada Korea dan jangan risau dia halal. Kita nak masak dengan udang rimau. This is something different. Kalau you nak, you boleh cari ni kat dekat Cold Storage ada, dekat Giant Supermarket pun ada. So kita ni minyak dah panas dah. Kita pakai periuk lebih. Alright, dan kita akan tumis bawang putih, bawang merah semua. So sekarang ni kita dah tumis bawang putih, bawang merah. Ha, ni malam kita nak buat apa? Sambal ana sayur, udang rimau, ala pita pekala pun nanti, ala lesu sikit. Ketelai sikit tu, ala lagi dik sikit tu. Okay, lepas tu now saya nak cedok sebab sambal dia masuk bang. Saya tak banyak, saya takut sedai, tapi husband saya suka pedai. So ambil satu. Something different lah. Dua, kita tambah lah yang tadi. Saya bubuh-bubuh kentang. So, tahu mak heng? Dia akan rasa different sikit lah. Oh, I don't like them lemui. Ini set no. So, saya masuk bubuh kentang dulu. Lagi pun. So, dia masuk ni. Bau cabai dia lain macam eh. Bukan macam cili bu. Bubuh yang ni dulu. Tutup dulu set. Nah, tapi jangan kuat-kuat sangat. Lagi, buka-buka rentung. Jadi, oh, dulu biar dulu saya tu boleh tambah ayam. Jadi kita nak bagi apa ni? Kentang tu dia berukuh dengan sambal. Dia pun baru sama-sama bodoh. Masuk dalam tu bodoh. Ini saya. Mana saya? Saya tambah ayam sikit. Masuk dalam tu. Sekarang ni kita tutup sahab biar dia masuk alam sahab. I like this make all the sambal. Okay, then now saya masuk sikit chili sauce. Sikit nak bagi warna merah menyalur sikit. Dia macam and the dressing of the really like macam so cute. Tok satu sikit dan kita kacau dulu. Okay, kita kacau lah, tak payahlah sambil nyanyi ting ting tang ting. Lepas kita kacau dulu, kita biar dulu dia empuk tu kentang tu, ubi kentang tu yang penting tu kita kena biar dia empuk. Duduk sat dalam tu biar dia proper ukuh lagi, dia tak kenal lagi sama-sama dia hari ni. Tutup periuk ni. Walaupun kita masukkan apa ni, kita pakai anak saya punya sambal, kita tetap bergula merah. Apa yang saya husband saya suka sambal dia macam gelak-gelak gelito macam kulit dia juga. Faham, kita lihat. Bodoh aku tengah masak. Hai! Jom kita buka sini. Bodoh beras. Hampa tengok merah menyalur. Dia dah cukup ukur dah ni. Sekarang ni kita apa kita buat? Kita masukkan udang bagi dia bersalut dan mersalam. Ukur dah ni. Kalau halon saya bising, dia tak apa-apa. Mami, ubi kentang tu katanya hang kena goreng dulu. Dia suka start ubi kentang tu kena goreng dulu. Udang kena goreng dulu baru dia salut dengan sambal. Dia tak tahu kita ni nak express. Dia nak dia balik. Masuk udang. Udang rimau ni dapat daripada, you all boleh beli dekat IG. Barang dapur mentah macam-macam ada kat tempat dia. Dan saya suka tau dia ni kalau buat bersih makanan. Kalau orang tengok bersih elok tak payah nak satu perut. Kita ni dah lah balik kerja penat. Nak tulis roh ni lagi semua dia dah siap mai. Kita order dan the most penting harga dia pun tak lah sampai macam punya mahal. Harga dia okey. Beritahu mak kenapa. Harga pasaran lah. Terus mana lagi nak murah. Kerja kita senang banyak ni macam macam hampa. Tak kira lah hampa ada bibit, tak ada bibit. Ada time kadang-kadang hampa kena get ready juga benda-benda macam ni. Dan pergi follow IG dia, you all boleh tengok dia bersih barang dia. Dan dia bukan satu dua hari buat benda ni tau. Ni tengok ni saya dah pasok ni, tak sabar dah. Kita tengok sat je lagi, kita bubuh bawang besar. Lalu ni kita masuk bawang besar. Dan lepas tu dia layu dah, settle dah. Apa kita nak kata malam ni ialah simple je kita masuk malam ni. Sambal ana sayur, udang rimau. Sambal ana sayur, udang rimau ala fita bukanlah ponci. Alala susu gitu. Dari dapur cek ni, hampa nak tengok ni. Sudah elok ni barang kampung. Memang tak boleh belah lah punya sedap. Tengok tang kepala tu tak sabar nak seduk pelautak udang tu. Kita biar dulu. Dah siap ni semua. Jadi jangan ke mana-mana. You all kalau nak tengok food at recipe, pilah tengok dan subscribe lah dekat Instagram kami. Wait, sorry. Dekat YouTube kami, Nur Hafizah Saad. Okay, assalamualaikum.